Assalamualaikum dan hai, kembali ke Amaz 24 bersama saya Nisa K. Mari kita lihat apakah yang menarik dalam dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Asus Malaysia kini telah melancarkan telefon pintar dengan skrin rekaan 18:9 mampu milik di Malaysia, iaitu Zenfone Max Plus M1. Seperti siri Zenfone Max yang lain, ia turut hadir dengan sokongan bateri berkapasiti besar, pengoptimasian penggunaan peranti sepanjang hari serta dilengkapi dual kamera di belakang. Asus Zenfone Max Plus M1 ini ditawarkan pada harga RM899 di Malaysia. Selain Asus, pihak HP turut telah melancarkan komputer riba ternipis dunia mereka di Malaysia, iaitu HP Spectre 13 pada harga RM5,899. Menjelang penghujung tahun, Google telah mengeluarkan pelbagai statistik tahunan mereka dan memperlihatkan antara carian terhangat di Google Malaysia sepanjang 2017 adalah termasuk berkaitan Despacito, iMantino dan juga iPhone X. Dan akhir sekali, pihak Shopback kini mengeluarkan statistik pengguna mereka pada jualan 12-12 yang lepas, mengatakan pengguna Malaysia membelanjakan secara purata RM310 pada jualan 12-12 yang lepas. Jadi itu sedikit sebanyak apa yang berlaku dalam dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Kembali untuk video seterusnya bersama saya Nisa K. Yosh!